Ramadan diserikan lagi dengan penganjuran program Semarak Perpaduan oleh Kementerian Perpaduan Negara dan sudah pasti ia mengeratkan lagi ukhuwah dalam kalangan komuniti setempat dengan adanya aktiviti seperti memasak bubur lambuk. Jadi untuk perkembangannya, langsung bersama Erwin Zaid di Kota Tinggi, Johor. Silakan Erwin. Bala, terima kasih Miza. Saya kini berada di Dewan Perumahan Kampung Tersusun Mawai Baru Kota Tinggi bagi membawakan perkembangan program Semarak Perpaduan anjuran Kementerian Perpaduan hari ini. Dan program yang dijalankan serentak di seluruh negara melibatkan penyertaan 3,000 kawasan rukun tetangga KRT memasak bubur lambuk untuk diagihkan kepada komuniti. Dan berbeza dengan program lain, program ini melibatkan pelbagai kaum di mana saya dapat lihat masyarakat China dan India turut serta menyertai program ini untuk mengagihkan bubur lambuk ke komuniti-komuniti. Dan untuk mengetahui dengan lebih lanjut, kita bersama dengan Menteri Perpaduan Dato' Halimah Mohd Sadiq. Jadi Dato', terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih kepada RTM. Jadi Dato', boleh terangkan objektif pengajuran program ini? Saya terlebih dahulu mengucapkan terima kasih banyak kepada RTM. Dan hari ini saya berada di Kampung Tersusun Mawai bersama dengan masyarakat kampung kita, bersama-sama dengan Ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Dun Sedeli, YB Muzaidi Makmur, dan orang kampung yang terdiri daripada pelbagai kaum yang ada. Dan program yang kita lakukan pada hari ini adalah dalam usaha untuk kita menyemarakkan lagi nilai perpaduan dalam keluarga Malaysia yang ada. Dan tujuan kita ialah tentulah hormat menghormati persefahaman sebagai satu tapak integrasi untuk penyatuan masyarakat pelbagai kaum yang ada, sama ada di kawasan bandar ataupun di kawasan luar bandar seperti di Kampung Tersusun Mawai ini. Dan program pada hari ini melibatkan, ini adalah program yang kita lancarkan di seluruh negara. Program serentak yang berlaku. Dan program serentak yang berlaku ini, dia melibatkan lebih daripada 3,000 KRT di seluruh negara. Daripada Johor sampai ke Perlis sampai ke Sabah dan Sarawak. Dan keseluruhan ahli KRT yang terlibat adalah seramai 50,000 orang. Dan hari ini kita nak masak bubur lambuk perpaduan yang akan kita bekalkan dalam bekas-bekas nanti yang kita dah nampak ada tersusun kat meja depan tu. Sebanyak seluruh negara serentak, sebanyak 600,000 bekas bubur lambuk yang akan kita masak dan akan kita agihkan kepada komuniti setempat. Jadi Dato', program melibatkan berapa ramai peserta ya? Keseluruhannya di seluruh negara, tadi saya dah sebut lebih daripada 3,000 KRT, lebih daripada 50,000 ahli KRT kawasan rukun tetangga, dan bekas bubur yang kita akan edarkan lebih daripada 600,000. Okay, jadi Dato', harapan Dato' untuk program bubur lambuk ini? Saya haraplah mudah-mudahan. Ini adalah antara aktiviti yang biasanya kita lakukan sempena kita menyambut Ramadan Al-Mubarak. Dan dalam pada kita melakukan puasa kita dan sebagainya, kesatuan dalam masyarakat itu tidak ditinggalkan. Kerana bila kita sebut bubur lambuk, dia sinonim dengan bulan puasa, contoh di negeri Johor ini. Jadi kalau kita lihat rata-rata semua tempat pun ada masak. Jadi maka kerana itu, pihak Kementerian Perpaduan Negara mengambil kesempatan ini untuk kita menggerakkan lebih daripada 3,000 KRT kita dengan bilangan ahli daripada lebih daripada 3,000 KRT kita itu sebanyak 50,000 ahli. Dan bila saya sebutkan 50,000 ahli KRT daripada 3,000 KRT ini, dia melibatkan kepelbagaian kaum. Dan dalam usaha untuk kita memupuk perpaduan antara masyarakat, terutama dalam kawasan komuniti, dia bukan seharusnya melibatkan satu-satu kaum sahaja, tapi dia boleh melibatkan persefahaman antara pelbagai kaum. Walaupun dalam pada kita menyediakan program bubur lambuk pada hari ini, dia tidak menjadi satu perkara yang asing. Kita dapat lihat sini Datuk Chong ada dengan ahli-ahli daripada persatuan daripada persatuan kuil, daripada persatuan tokong, semua turut serta bersama-sama dengan kepimpinan KRT daripada semua kawasan yang ada. Dan saya ucapkan terima kasihlah kepada semua yang telah dapat bersama-sama mengambil bahagian. Dan kita akan teruskan program yang baik ini
dan mungkin kita akan tambahkan dari masa ke semasa. Tak semestinya dalam bulan puasa, bulan Ramadan ini saja, tetapi dia akan berlangsung secara berterusan, insyaAllah. Terima kasih Dato' atas perkongsian maklumat tadi. Baiklah, sekian saja laporan saya dari Kota Tinggi. Kembali semula ke Miza. Baik, terima kasih Erwin.